Makan tidak sufficient sebelum latihan tu memang kolaps, memang tergolek, percayalah cakap saya. Maka sebab itu, kalau cuba bayangkan kalau latihan antara 8 hingga 15 t-shirt pakaian, peluh tu berapa banyak, air berapa banyak yang keluar. Jadi itu dia ya. Sebagai contoh pemenang pingat Olimpik perenang tu Michael Phelps daripada USA. Dia telah memenangi 23 pingat emas, 23 selama 3 Olimpik dia menang. So dia saja hampir-hampir 10,000 kalori untuk latihan yang digunakan. Jadi memang Mak Saleh ni badan besar, tinggi dan sebagainya. Dan di situ untuk dia tu dah tentu dengan adanya pemakanan yang sufficient, nutrisi yang sufficient, dia adalah atlet Olimpik. Jadi dengan adanya pemakanan yang sesuai dengan protein powder dan carbohydrate powder dengan nutrisi yang telah dijaga untuk dia, dah tentu dia dapat sufficient daripada pembekal daripada badan dia. Begitu juga dengan kita sekarang ni, apabila kita sudah merge dengan sport science, iaitu dengan ISN, BM dengan ISN. Jadi ada suplemen daripada minuman bertenaga dan juga protein yang telah disupply. Jadi ini adalah satu yang sangat penting daripada atlet punya suplemen kepada untuk latihan. Saya suruh mereka ni taruh dalam beg. Kalau lapar makan. Lepas sejam lapar makan. Jadi makan gulung roti tu makan on the spot tu ketika itu. Setidak-tidaknya you akan mendapatkan satu glukos glukos untuk dia penghadaman tu. Takkan you nak pergi training makan banyak-banyak. Jadi ini yang penting bagi pemain-pemain ni yang saya telah ajar supaya mereka dapat membakar kalori, dapat imbangkan tenaga dia dalam satu latihan kepada satu latihan. Okey. Kebanyakan mereka makan Maggi, jadi suplemen untuk esok. Jadi bila suplemen untuk besok training tu dah tentu dengan adanya kandungan ajinomoto terlalu banyak dalam badan. Jadi ianya tidak mendatangkan keselesaan kat badan. Bangun tidur dah tentu badan lesu-lesu, rasa nak demam dan sebagainya. Ialah kandungan you just imagine yang you rasa kenyang, tetapi sebenarnya khasiatnya tak ada. Jadi kalau katakan kita nak latihan untuk esok, lebih baik kita makan yang betul-betul kita makan. Lepas kita makan pukul 6 ke, kita makan nasi dan sebagainya, nanti supper kita makan roti lagi dan suplemen untuk esok. Suplemen untuk esok. Setidak-tidaknya bila you bangun pagi, you rasa cergas dan you rasa nak train. Mood you, cara you perlu keluar, warm up sekejap aja dah perlu. Daripada you bangun dengan susah nak bangun, ini disebabkan oleh pemakanan malam tadi. So, saya main dulu, memang saya punya training pun gila, semuanya ikut hati, ikut diri sendiri dan sebagainya. Jadi saya ketika itu waktu saya main, waktu aktif ketika umur 16, 18, 19 itu, saya memang result orientated. Saya memang tak suka kalah, saya memang nak menang. Jadi training saya suka melebihi orang lain. Jadi apa yang ketika itu saya buat, jangan terperanjat. Satu hari saya makan at least 15 biji telur setengah masak. So ini adalah protein yang paling murah sekali, yang paling murah ketika itu. Kalau protein powder tu hanya weightlifter dan sebagainya. Jadi apa yang saya buat itu adalah daripada apa yang saya telah dibagi tahu. Bapak pun bagi tahu, dulu coaches pun bagi tahu. Dia kata itu hanya makan 2 biji. Jadi kalau kita makan 3-4 biji sekali makan, dah tentu ia bertenaga. Itu kepahaman saya. Jadi itu yang saya buat. Jadi apa yang saya buat, pagi saya akan makan susu, makan roti 2 atau 3 keping. Kemudian saya akan bancuh telur setengah masak tu. Telur masak saya kacau sama ada setengah masak melalui air panas ataupun saya basuh mentah, bancuh, kemudian saya taruh air panas.
dia jadi macam air susu. Jadi saya buat begitulah. Jadi maka sebab itu biasanya saya boleh tahan latihan tu sampai tengah hari. Kalau pagi pukul 5 lebih, pukul 6 saya dah makan, dan saya boleh tahan training sampai tengah hari. Jadi kemudian bila lagi saya makan tu, iaitu selepas makan tengah hari. So bila lepas makan tadi itu, pagi saya makan untuk tenaga saya. Malam tadi saya dah makan. Pagi makan itu untuk pemulihan saya punya badan dan sebagainya. Rasa panas, tak apa. Rasa panas apa semua memang you nak siap. Itu kaedah saya yang saya lalui. Kemudian apa yang saya buat lagi? Jadi makan pagi itu untuk sepanjang training saya sampai pukul 12, pukul 1. Jadi kemudian makan tengah hari. Makan tengah hari saya tak makan macam saya makan sikit-sikit ikan, daging apa sikit-sikit. Tetapi habis saja saya makan nasi itu, saya bancuh lagi telur tu setengah masak, saya makan lagi, saya tonggak macam itu untuk petang punya training. Petang kadang ada weight training, ada larian, ada drill dan sebagainya. Itu untuk ketahanan saya. Itu kefahaman saya. Jadi itu saya lalui. Dan ianya memang betul-betul memberi manfaat yang baik kepada saya.